Di kesempatan ini juga saya ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada tetamu-tetamu kehormat, tuan-tuan dan puan-puan yang sudi hadir pada majlis penyerahan kontrak PSUs bagi lokomotif dan wagon antara AIC dan SMH Rail Seremban Berhad pada petang ini. Penganjuran majlis ini menggambarkan komitmen dan sokongan daripada pihak swasta dalam memperkasakan sektor rail, khususnya melibatkan operasi perkeretaapian kargo sebagai mod pengangkutan. Sebentar lagi kita akan menyaksikan penyerahan dokumen kontrak PSUs antara AIC dan SMH Rail yang bakal memberikan lonjakan besar terhadap operasi pengangkutan barangan, di mana permintaan terhadap mod pengangkutan ini akan menunjukkan peningkatan yang positif. Bilangan trafik barangan dan kontainer yang dikendalikan oleh KTMB menunjukkan peningkatan sebanyak 63.3% dari 198,857 TEU pada tahun 2020 kepada 324,764 TEU pada tahun 2022. Walaupun pihak kerajaan telah memberi sokongan kewangan kepada KTMB untuk melakukan perkhidmatan MRO bagi rolling stock, namun permintaan yang tinggi daripada pengguna telah mendesak pertambahan jumlah aset tersebut dengan lebih banyak. Lanjutan daripada itu, KTMB telah memohon kepada kerajaan untuk melaksanakan pengolehan bagi pemberian lokomotif wagon baru serta perkhidmatan membaik oleh wagon yang terbiar. Dalam hal ini, RIC selaku pengurus dan pemilik aset telah mencadangkan pengenalan inisiatif baru yang dikenali sebagai Rolling Stock Strategy. Melalui pendekatan ini, lokomotif dan wagon yang terbiar akan dibaik pulih dan digunakan semula dengan penglibatan syarikat swasta. Objektif utama Rolling Stock Strategy ini adalah untuk menambah baik sektor pengoperasian kargo di Malaysia dengan mengurangkan kos keolehan bagi rolling stock baru bagi menyediakan sistem pengangkutan rail yang mampat. Matlamat asas cadangan ini adalah untuk menetapkan dimensi keperluan rolling stock bagi seluruh industri rail untuk tempoh 30 tahun. Tujuannya adalah untuk mengoptimumkan wang ringgit kepada industri rail, ketersediaan dan kebolehpercayaan pengoperasian pengangkutan kargo. Melalui kontrak yang telah ditandatangani pada 19 Februari 2024, SMH Rail akan membaik pulih 44 lokomotif yang tersadai. Dijangka selepas kerja-kerja baik pulih ini selesai, kesemua lokomotif tersebut boleh digunakan semula untuk operasi kargo bagi tempoh 25 tahun dan penukaran 256 wagon milik RIC yang berkapasiti rendah dengan wagon yang mampu membawa muatan yang lebih berat. Ini dapat membantu KTMB menjana pendapatan yang lebih tinggi. Pada tahun 2023, KTMB menjana 112 juta ringgit hasil daripada operasi kargo, iaitu 23.3% daripada jumlah pendapatan. Saya yakin visi RIC untuk muncul sebagai peneraju transformasi pengurusan aset kereta api yang mampat menjelang tahun 2030. Banyak lagi inisiatif-inisiatif yang akan dikenalkan RIC bagi tujuan memperkasa sektor rail dengan sokongan oleh pihak Kementerian Pengangkutan dan sektor swasta. Jadi saya sekali lagi merakamkan ucapan tahniah kepada pihak RIC dan juga SMH Rail kerana atas kontrak yang ditandatangani ini, dan kita pastikan bahawa segala proses yang kita membuat keputusan ini sudah tentulah kita mencari kaedah yang terbaik dan memastikan pulangan yang terbaik kepada kerajaan. Dan saya yakin penilaian yang cukup komprehensif dan juga profesional telah dilaksanakan oleh RIC. Dan saya telah pun berpesan kepada KSU supaya pastikan penilaian yang seterus-terusnya, supaya kita tak mahu lagi apa-apa kontrak yang tidak menguntungkan kerajaan. Dan jadi saya berharap SMH Rail yang telah pun diberikan amanah dalam projek ini ataupun kontrak ini dapat melaksanakan tanggungjawabnya dengan baik. Dan kita nak katakan bahawa prestasi syarikat akan dipantau. Jadi saya nak bagi teguran terlebih dahulu. Kita harap
tanggung jawab ini dapat digalak dengan sebaik-baiknya. So I hope this is a challenge to whichever companies that want government contract. Do your work well. As far as the current government is concerned, you do not need to know the minister. You just need to know how to do your work. That's important.